Oh, fighter. Awal-awal tinggal 4. 3 je, 100 DC. Oh, ni clan Filipina, Syak ni alamat eh. Haa. Ay, tak DC. Regram. Dia punya host DC. M. Best step aku. Belakang kau, Tam. Bodoh Tam, tembak pun tak mati. Zeppelin. Zarek. Kau pakai baju kau ke? Aku ni pakai boxer terkali. Terbalik. Hodoh. Eh. Bi tau. Eh, ada wei. Oi. Tahu. Bodoh, tadi aku tengok apa 5-5 skor. Kaluk-kaluk aku kan rasa. Kon. Kiri kau. Mission accomplished. Ping. Eh, kali jatuh nyawa bodoh. Pepel ni satu eh. Rere. Kau baru on ke? Tak, dia tadi. Kenapa? Tak banyak lama lah. Semalam kau tak main eh? Semalam kerja lah. Oh, patut lah. Body M, M. Tak. Dua bangang. M. Kiri. Naik B. Mana dia? Satu. Left for now. Who the face? Mission accomplished. Is that DC, yeah? Last. Boleh. Bodoh. Bapak kena dekat bom. FK. Tak belakang A. Mission accomplished. Ya kan AFK. Kau tak apa? Hotel tu. Dia download gambar blue tu. Bang eh, bang. Ui, apa? Parah datang belakang. Top B2. Mission accomplished.